1 MDB pejuang Melayu derhaka kepada Sultan. Pada 22 Mei 2009, Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Mizan Zainal Abidin yang merupakan yang di-Pertuan Agong ketika itu murka dengan isu pinjaman bond nota jangka sederhana Islam IMTN yang dipohon Terengganu Investment Authority Berhad TIA berjumlah 5 bilion ringgit. Menurut laporan bernama, kejadian itu didedahkan oleh bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO One Malaysia Development Berhad, 1MDB dan TIA, Datuk Syahrul Azral Ibrahim Halmi. Beliau berkata Sultan Mizan kemudiannya menitahkan terbitan IMTN digantung dan ditangguhkan sehingga syarat-syarat yang tertera dalam resolusi dipatuhi. Syahrul berkata pada tarikh itu beliau dan Tan Sri Ismi Ismail iaitu pengarah TIA diarah untuk menghadap Sultan Mizan dengan seberapa segera. Kata Syahrul dalam pertemuan itu baginda menunjukkan dokumen resolusi yang telah sedia ditandatangani oleh Tengku Rahimah iaitu adik Sultan Mizan. Seingat saya baginda bertitah please sign this resolution you can read it if you want. Tolong tandatangani resolusi ini kamu boleh baca kalau mahu. Saya rasa tergamam dan dapat merasakan sesuatu yang tidak kena dengan intonasi Duli Yang Maha Mulia Tuanku Mizan yang nampak murka. Saya memandang ke arah ismi dan saya langsung tidak berkata apa-apa, cuma tertanya-tanya, kenapa Duli Yang Maha Mulia Tuanku murka dan meminta saya menandatangani resolusi itu? Katanya dipetik bernama Syahrul, saksi pendawaan ke-9 kes perbicaraan One Malaysia Development Berhad, Wan MDB, membacakan pernyataan saksinya setebal 270 muka surat ketika pemeriksaan utama oleh Timbalan Pendakwa Raya Kanan, Datuk Sri Gopal Sri Ram. Menurut Syahrul, resolusi itu berhubung isu IMTN yang diarahkan untuk digantung dan terbitan IMTN ditangguhkan sehingga syarat-syarat yang tertera dalam resolusi tersebut telah dipatuhi. Beliau mengaku terkejut kerana sebelum itu Jolo memaklumkan kepadanya Sultan Mizan tiada halangan untuk meneruskan terbitan IMTN itu. Ini adalah kali pertama saya mendengar daripada pihak Duli Yang Maha Mulia Tuanku Mizan bahawa pihak Terengganu meletakkan syarat terhadap terbitan IMTN kerana sebelum ini Jolo sebagai penasihat dan facilitator kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku Mizan dan Datuk Seri Najib tidak pernah memaklumkan syarat tersebut. Kami tidak diberikan peluang untuk memberikan sebarang penjelasan maupun status kini IMTN yang sudah dimeterai melalui perjanjian yang sah katanya. Kata Syahrul, bond TIA bernilai RM5 bilion itu telah dijual kepada dua entiti berpangkalan di Singapura dan Hong Kong pada harga RM4.369 bilion pada 26 Mei 2009 menerusi satu perjanjian antara TIA dan M Investment Bank Berhad. Pembeli bon itu dikenal pasti pada 2018 dan Jabatan Jenayah Komersial Polis di Bukit Aman telah menunjukkan laluan pergerakan wang dari jualan bon itu. Polis kata dua entiti itu milik Jolo katanya dan menjelaskan beliau diberitahu oleh SCPR Raja Kopal kata Syahrul. TIA yang ditubuhkan pada 27 Februari 2009 itu telah ditukar namanya kepada 1MDB pada 25 September 2009. Najib selaku Perdana Menteri mempunyai kuasa mutlak dalam membuat keputusan melibatkan hal ehwal kewangan 1MDB dan TIA. Syahrul menegaskan pengguguran dan pelantikan jawatan pengarah dan pengurusan kanan 1MDB mestilah mendapatkan kelulusan bertulis terlebih dahulu daripada Perdana Menteri yang juga pengurusi lembaga pengarah ketika itu. Menurut Memorandum and Articles of Association, lembaga pengarah memerlukan kebenaran daripada Perdana Menteri untuk sebarang keputusan pelaburan. Justru setiap apa yang beliau lakukan adalah sejajar dengan kehendak Perdana Menteri, Menteri Kewangan dan Lembaga Pengarah 1MDB, jelasnya. Pada minggu lepas, bekas pegawai khas kepada Najib, Dato' Amhari Effendi Nazaruddin iaitu saksi kelapan berkata Sultan Miza menganggap ahli perniagaan Jolo sebagai watak yang tidak menyenangkan. Najib didakwa atas empat pertuduhan menggunakan kedudukannya untuk memperoleh suapan berjumlah 23 bilion ringgit dalam dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah wang sama. Najib pernah kata Melayu jadi terbangsat kalau UMNO kalah. Saya pilih perkataan orang Melayu akan terbangsat kalau UMNO hilang kuasa. Mujur UMNO kalah pada pilihan raya umum ke-14 lalu kini kita tahu siapa sebenarnya yang membangsatkan Melayu. Pekong dan Pendahagaan Pemimpin yang mengaku pejuang ketuanan Melayu itu dibongkar sendiri oleh pengikutnya di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Siapa yang membangsatkan Melayu? Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!